Okey, terima kasih Cik Syarin. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih bersama kami pada hari ini. Saya, Kamariah Bahari dari Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan sebagai moderator untuk sesi ini ditemani dengan kawan-kawan saya yang lain, Puan Faiza, Puan Azwin, Encik Izwan, Puan Nurul dan Puan Hanifah. Okey, sebelum kita memulakan sesi kita, sedikit housekeeping ya untuk kelancaran bengkel. Okay, ini just untuk peringatan sahajalah. Okay. So pastikan audio dimute kan. Tapi jika ada sebarang soalan, boleh terus unmute lah, terus tanya pada penceramah kita pada hari ini. Ataupun boleh gunakan ruangan chat. So kalau tak berani nak tanya terus, so boleh guna ruangan chat, nanti saya akan bacakan. So mohon untuk tidak share screen kerana akan mengganggu sesi perkongsian kita. So bengkel ini akan dirakamkan untuk tujuan simpanan dan pada peserta yang tidak dapat join pada hari inilah. Okay, alright. So kita akan tengok sebentar teaser yang dihasilkan untuk bengkel pada hari ini. Ada yang dah tengok teasernya? Ya. Dengar tak suara? Tak dengar suara. Tak dengar suara eh? Dah optimize video and sound sekali ke? Okay, sekejap ya. Minta maaf. Sebentar ya. Oh, this one. Okay. Alamak. Pak Ing nampak tak dalam diri dekat belakang. Salim boleh? Sekejap ya. Dah tes. Sekejap ya, tuan-puan. Minta maaf. And share optimize for videos. Sekejap, sedang di-sharekan. Okey, tak apa sebab teaser tu tak okey bila kita tayangkan. Nanti boleh masuk dekat
Nila ya, the group Telegram, alright, sekejap. Okay, minta maaf ya atas isu teknikal yang berlaku. Ini adalah perjalanan bengkel pada hari ini. Seperti yang Encik Siva dah jelaskan, so akan ada dua bengkel creating content pada hari ini, iaitu pada pagi ini dan petang nanti. Dan kita ada satu latihan praktikal pada pukul 11 nanti. So kita akan berhenti rehat pada pukul 10.30. Okay, seterusnya kepada tuan yang belum lagi masuk Telegram, so mohon untuk masuk ya, sebab dalam ni ada pelbagai yang kami sharekan. Okay, so untuk memudahkan urusan bengkel, so boleh scan QR code yang dipaparkan ataupun boleh pergi kepada ruangan chat dan klik pada link yang diberikan. Right? Okay, seterusnya ini adalah untuk registration, so boleh scan QR code ini atau klik pada link yang saya letakkan juga di ruangan chat, okay, yang disediakan. So sesi pagi ini ialah La Creative Content with Keynote, satu bersama dengan Encik Muhammad Alan bin Muhammad Sharifin dan juga Cik Salih Azwin binti Zulkifli. Okey, dipersilakan cikgu. Ya, assalamualaikum dan selamat sejahtera pada semua peserta. Okey, diharapkan semua peserta dalam keadaan sihat sejahtera ya. Okey, sudah bersarapan ya. Senyum-senyum selalu. Hari ini kita akan berbengkel ya, selama 2 hari. Okey, jadi saya mulakan dulu. Saya memperkenalkan diri saya selaku penceramah pada pagi ini. Nama saya Cikgu Salih Azwin binti Zulkifli. So, saya merupakan pensyarah fizik di Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Bersama dengan saya hari ini, rakan saya iaitu Cikgu Muhammad Adlan bin Muhammad Sharifuddin. So, merupakan cikgu dan juga nanti kita berkenalan ya dengan Cikgu Adlan. Okay, so untuk sesi pertama ni, kami akan sharing berkaitan dengan creating content with Keynote. So jadi pada pagi ini kita akan belajar mengenali dulu apa itu Keynote. Kemudian kita cubalah hands on ya, yang simple-simple berkaitan dengan Keynote ya, agar kita mulakan dulu yang mudah-mudah supaya nanti kita tak terlalu panik ya. Okey, jadi daripada apa yang kami nak persembahkan. So di sini boleh nampak ya paparan saya. Okey, so kami ada 3 hasil kerja yang kami hasilkan menggunakan Keynote. Di mana saya tunjukkan hasil yang pertama ya. Disebabkan saya adalah pensyarah fizik. So jadi saya tunjukkan bahan yang dihasilkan menggunakan Keynote. From the situation, we want to sketch a graph of distance against time. Nampak? Tak nampak? Nampak ke tak? From the gradient of the graph. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Sekejap eh.
Tak nampak paparan saya ya? Saya nampak. Tak nampak, tak nampak. Okey, ah, okey. Tapi ada yang nampak. Cuba lagi. Ya. Ada lagi. From the situation, we want to sketch a graph of distance against time. Tak ada juga. From the gradient of the graph, calculate the speed of car. Puan mungkin kena keluar semula dan masuk balik semula ke dalam webex tu. Based on the table, sketch a graph of speed against time. Okay, so rasanya nampak kan? Okay, kalau ada peserta yang tak nampak ke atau tak boleh dengar, so minta keluar dulu and then login balik semula ke dalam Webex ya. Okey, so seterusnya kita melihat hasil kerja yang kedua pun menggunakan Keynote. Memang tak ada suara eh? Yang ni tak ada suara. Okey, so yang ketiga. Okay. Tahukah anda tentang taksonomi Bloom? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taksonomi Bloom. Okay. So jadi itulah tiga hasil hasil kerja kami menggunakan Keynote. Okey, so jadi berdasarkan pemerhatian semua peserta ya, kita sharelah sama-sama ya, kalau ada soalan boleh ajukan. Okey, so kalau kita tengok hasil kerja yang pertama ni, so kita nampak dari bagaimana kereta bergerak kan. So kita nak mengira speed of the car at a certain time. So paparan yang kedua tadi ni, kita melihat bagaimana kucing tu bergerak, kejar ya, rama-rama. Okay, so paparan hasil kerja yang ketiga ni kita nampak, okay, di mana Cikgu Adlan dia menggunakan green screen. So menggunakan green screen pun kita boleh buat di dalam Keynote. Okey. So, jadi kita nak mulakan dulu dengan mengenali Keynote dan apa yang ada di dalam menu button Keynote. Okey, so jadi kita mulakan dulu bagaimana kita nak masuk ke dalam Keynote. So hopefully peserta familiar dengan simbol dululah ya. Okey, di sini kita nampak ini adalah simbol Keynote. Ya. Yeah. Okey, so jadi apa yang perlu kita buat? Okey, kita tekan. So inilah paparan saya tadi. Dua-dua. Tapi kena edit darling, minta maaf ya. Okey, so jadi bila kita tengok, inilah paparan Keynote. Okey, so jadi di atas ni ya, kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, okey, kita ada presentation. Okey, so kalau kita klik pada presentation ni,
Di sini ada kita permulaan ataupun di mana bahan-bahan yang telah kita buat di dalam keynote, kita akan simpan di sini. Okey. Okey. So jadi bila saya tekan, okey nampak di sini button menu plus ni. So jadi bila saya tekan, so dekat situ kita boleh start to create the presentation. Okay, so kita ada choose a theme and then start outline ataupun cancel. Okay, jadi kalau kita tekan pada button choose a theme, so dia akan keluarlah berbagai-bagai menu dekat sini kan. So dia macam kalau kita tengok, dia seperti PowerPoint. Okay, tapi kalau kita tengok layout dia ni lebih menarik lagi lah. So kalau kita pilih satu, contoh, ni apa yang biasa Sali gunakan ya. So jadi dekat sini lah ya terhasilnya kita punya start untuk buat slide kita. Okay, seterusnya. Okay, so bila kita pergi kepada button yang kedua ni, okay, so saya tekan ya. Okay, dekat sini dia ada slide view. Okay, slide view tu kalau kita tengok, kalau macam ni Sali tak ni lagi ya. Okay, so kalau Sali tekan dekat sini slide view tu, kita tengok paparan dia adalah seperti inilah. Okay, so kita boleh pilih juga kalau kita nak dia dalam bentuk table. So jadi inilah hasil kerja ataupun layout untuk keynote. Okay, so kalau kita nak tengok dari outline, kat sinilah apa yang tertulis pada keynote kita tu. Okay, pada slide kita. Okay, seterusnya kalau kita tengok dekat sini. Okay, di bahagian atas ni, kalau kita tengok kita boleh rename macam saya tulis dekat sini bengkel IAB2. Okay, so kita boleh rename lah kita punya tajuk ataupun slide kita. Okay, so kita tekan. So kita bolehlah rename dekat sini. Right. Okay, seterusnya kita tengok pada button plus. Okay, so di sini kita akan apa play all the animation. So jadi kita akan tengoklah apa hasil animation yang kita dah buat. Okay, so untuk button brush ni, so dekat sini kalau kita tekan masih lagi dalam slide, so dia akan keluarlah bentuk-bentuk choose a layout. Okay, dan seterusnya. Okay. So jadi kita tengok kepada seterusnya. So untuk hands on yang pertama ni kita akan mula untuk buat shape ya. So kalau kita rujuk kepada hasil kerja satu tadi, so kita ada rumah, kita ada apa ni pokok, kita ada kereta ya. Okey, so bermaksud apa yang kita hasilkan ni sebenarnya ada di dalam keynote. Okey, just kita boleh adjust sahaja ya. Okey. So jadi kita nak tengok bagaimana kita nak memilih pokok ya. Selain itu kita juga boleh color simbol-simbol ni ya, pokok, rumah dan kereta. Okey, so jadi kita tengok satu. Okey. Peserta okey ke? Boleh sama-sama ikut bagi yang ada iPad, MacBook. Okey. So jadi kita nak tengok bagaimana kita nak ambil gambar pokok. Hello, excuse me. The viewing Sali Azwan itu dia block apa kami punya view. Oh, sini. Okay, mungkin Cikgu okay, Sali boleh share double screen. Cara buat double screen. Terima kasih. Cikgu Adilan. Sekejap Double screen.
Maksudnya peserta kita boleh buat double screen, buka Webex, kemudian scroll tangan dari bawah iPad ke atas dan pilih Keynote. Kemudian seret bawa ke kanan. Jadi sebelah kiri akan jadi Webex, sebelah kanan akan jadi Kini. Oh. Cikgu Sali boleh tunjuk contoh? Okey, semula macam mana sebab saya pun baru-baru ni dia pakai Webex. Okey, dari gunakan jari dari bawah naik ke atas. Okey. Buka dulu Webex. Oh, Webex. Okey. Dari bawah iPad naik jari ke atas tengah. Okey, nampak yang bar di bawah ni? Okey, bar yang di bawah ni kita tekan Keynote dan tarik ke atas ke kanan. Sekejap ya. Boleh ke? Tak jadi. Saya ambil skrin sebentar. Okey, Cik Gadilan. Okey. Baik, tuan-tuan sekarang sedang berada di Webex. Dah boleh nampak skrin saya? Dah boleh nampak skrin saya? Tak nampaklah, Cik Gadilan. Tak nampak. Okey. Okey dah. Okey. Baik. So ini screen. Sekarang saya sedang buka Webex. Jadi ini ialah screen Webex. Okey. Apa kita buat ialah dari jari dari tengah di bahagian bawah line hitam ni kita naik ke atas. Dia akan keluar satu bar di bawah. Kita tekan di Keynote. Ini yang ini lambang Keynote. Kita tarik ke atas semula. Salah. Semula. Kita dalam Webex. Kita tarik ke atas. Tekan Keynote naik ke atas. So kita boleh nampak dia akan jadi bar. Kita bawa ke kanan. So kita boleh nampak dua skrin. Sebelah kiri Webex. Sebelah kanan Keynote. Dan kita boleh adjust dia ke quarter atau half. Okey, terima kasih. Kembali ke Cik Sali. Okey, sekejap ya. Cikgu Azlan. Cikgu Azlan? Ya, saya. Okey, itu ialah kalau you bubur yang your sidebar itu Tuan. semua di bawah kan? First, buka dahulu Keynote supaya dia muncul di bawah. Saya punya, saya bubur di belah kiri, macam mana nak tarik? Contoh. Di sebelah kiri. Sebentar. Sebelah kiri. Sekejap. Kita letak landscape. Kita letak iPad landscape. So, line tu akan berada di bawah. Macam Cikgu Sali sekarang punya skrin, dia akan berada di bawah tu. Saya guna Mac Pro. Saya tak guna iPad. Okay, Mac Pro. Minta bantuan yang lain untuk Mac Pro. Sekejap ya, Doktor. Doktor Tio, are you using Webex? Yeah. Website or are you using Webex? Website or this browser app? Browser. Browser cannot do leh.
Oh, yeah lah, that's right. It's okay, no. You need to use, can you what they call it, instead of full page, you just go to the up on the browser, you go up, there is a green where you can reduce the size, and then you make it a Windows, your WebEx as a window. Oh, okay, we'll try, no problem. Thank you. Bracket becomes smaller, it become a window, because you can have multiple windows on Mac. Yeah, correct. Yeah. You just drag it, become another window, small window, and put aside, then you can open your keynote. Because iPad, you can have a split screen, but Mac, you can have multiple windows. Can you try? So far okay kan? When I make it smaller, the view is not centered really. It's okay. You people continue. I will listen. Thank you. Okay, kita sambung semula ya. Okay, so saya akan menunjukkan bagaimana kita nak shape. Okay, so jadi seperti yang tadi saya beritahu ya, maklumkan pada semua. So bottom brush ni apa saja yang kita nak edit. Okay, kita akan tekan button brush, and then button plus ni apa saja yang kita nak insert. Contoh yang saya tekan Okay, so kita ada foto, kita ada kamera, kita boleh record audio dan macam-macam lah. Drawing equation, so kita akan tekan button plus. Okay, so kalau untuk button brush ni, okay, macam ni Sally tak ada letak apa-apa objek ataupun simbol. Okay, so jadi dia akan pergi kepada layout lah, slide kita lah. Contoh kita nak tukar background. Kalau tengok background ni warna putih kan. So kita boleh je tekan. So kita nak tukar colour. Pilihlah colour apa-apa yang kita rasa sesuai dengan kita rasa masing-masing. Okay. Okay, so jadi kita pergi kepada bagaimana kita nak shape. Okay, so kita tekan button plus. Okay, ingat semula tadi ya. Apa-apa saja yang kita nak masukkan, kita akan tekan button plus. Okay, so kalau kita go through dekat bahagian atas ni, ya, ada gambar kotak-kotak ni, ada bulat, ya. Okay, so jadi kita go through one by one. Okay, so kalau saya tekan yang pertama ni, so kita boleh buat table, ya. Kita boleh pilih lah berbagai-bagai jenis mengikut warna, ya. Okay, kemudian kalau kita ambil yang kedua, so dia ada bagi kita chart bar kan. So kita bolehlah pilih. Kemudian yang ketiga ni, di sinilah kedudukannya untuk kita memilih shape, ya. So kalau kita tengok, dia atas ni ada kategori, ya, ada basic. So basic ni yang biasa kita gunalah, ya. Okay, kemudian kita ada geometri, and then kita ada objek. Kita boleh go through nantilah, ya, animal. Okay, so food dan seterusnya, ya. Yeah. Okay, macam education, ya. Okay, so jadi cara mudah kita kalau kita anda kata kita nak car, contoh ya, kita pergi button yang paling hujung sekarang, yang ni button search ni, ya, paling hujung. Okey, kita tekan, kita type dia lah apa saja yang kita nak, contoh car kan. So jadi dia akan keluarlah bentuk-bentuk kereta yang kita nak. Okey,
Jadi apa kita nak? Contoh. Sekejap ya. Saya nak tunjuk macam mana nak buka dekat Mac. Ya. Okey. Saya share screen sekejap ya. Kalau siapa yang pakai Mac, dia boleh buka multiple windows eh. So you just make sure you tap on the green ni and then you drag ataupun you boleh buat split screen. Right? So kalau kata tak nak buat split screen, then you just apa orang kata besarkan saya close sekejap. Dan saya buka di sini ya, the green one ni. Jadi dia boleh follow kita lah, size mana size kita nak. Okay, jadi kalau siapa yang ada Webex, just what she needs to do is that they open the Webex page. Sebab saya tengah, apa orang kata, share screen. Jadi saya tak boleh nak tunjuk Webex. Same process eh. Yang green ni, tekan the green ni and then you boleh play around with the size. Or Webex on the side and your keynote on the sebelah. Okay. Yang hijau ni eh. Cikgu ni doktor. Who was using a mic tadi. So your Webex tadi pun dia ada the green, this green. Bila you tap, dia akan boleh jadi full. This is full screen. Tap sekali lagi. Then you boleh resize your Webex. And then you buka keynote sebelah. Okay. Alright. Siapa yang guna Mac eh, dia tak boleh buat a split screen. That's how we buat multiple windows. Thank you for the effort. Tak apa, tapi I tak nampak apa yang you share pun. Hah? Hmm. You nampak apa eh? Nothing. Putih je? Yes. Orang lain nampak tak? Orang lain nampak tak? Nampak. Saya nampak. Apa pun. Saya nampak. Hmm. I think setting of your... I think probably setting of your Macs or your Webex. Yeah. Itulah. Mungkin terpaksa dengar je kot. Tapi kena setting balik you punya tu. Masa you, why don't you go out and you come back and then bila dia ada request apa-apa tu, say yes. I think possibly masa you masuk tu, you ada some, dia kata accept for view video something like that, you say no. Possibly that could happen. Boleh ya, doktor? No worries, go ahead. Apa, I didn't put anything. Semua yes saja. No worries, go ahead. Okay. Alright. Okay ya. Okay, so kita teruskan. Okay, so kita tekan semula ya, button plus. And then choose search. Okay, car. And then choose apa saja car yang kita suka ya. Okay, so let's say Sally ambil. Sorry, Sally tak share. Maaf. Doktor, you ada device lain tak? Like phone ke? Your phone, you can go join in through your phone. Hopefully you can get the images through phone. Okay. So di situ dah ada gambar kereta ya. Nanti kita boleh pilih lah lagi a few let's say 3. Okay. Kita pilih dulu ya. Okay, so kalau kita nak gerakkan shape tu, so guna jari, okay, bawalah dia ke kiri atau ke kanan lah. Okay, kemudian kita ambillah satu lagi ya. Okay, kita ambil satu lagi, let's say building. Alright. Okay, so sekali lagi kita tekan button yang kalau kita nampak ada biru dot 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 tu, maknanya kita tekan dengan jari kita ya. Okay, so kita bolehlah bawa dia ke mana-mana, everywhere. Alright. Okay. So jadi macam mana kita nak resize dia, nak besarkan ke, nak kecil ke kan. Okay, so kita tekan kepada shape itu, contoh pokok ya. Okay, so kita boleh tarik lah
Button biru tu kita boleh besarkan atau kecilkan lah. Begitu juga akar ni, kita tekan titik biru tu, kita boleh besarkan. Okay. So kalau nak bangunan tu lebih besar daripada kereta, let's say, so kita adjust lah. Okay. Yang ni boleh ikut ya. Okay, cuma kalau kita tengok shape yang ada ni semuanya berwarna hitam. So jadi kita nak nampakkan hasil kita ni lebih kreatif kan. So kita tak adalah pakar melukis kan, tapi kita cubalah untuk menjadi yang nampak natural kan. Okay, so macam mana kita nak colouring? Kita nak mewarnakan shape itu. Okay, so kita tekan kepada shape yang kita nak colours. Okay, then kita tekan kepada brush. So brush ni kenapa eh? Sebab tadi apa saja yang kita nak edit, kita kena tekan brush. Apa saja yang kita nak insert, kita tekan plus. Okay, so jadi dekat sini kita tengok kita ada style. Okay, pada style ni kita ada color. Okay, so dekat situ bawah ni kita ada, kalau nampak ni fill. Okay, bawah tu ada border, ada shadow, reflection dengan opacity. Okay, so jadi macam mana kita nak coloring the tree? Okay, so kita tekan fill tu. Then dekat atas ni kita ada berjenis-jenis lah, macam mana ikutlah kita rasa ya. Okay, dekat gradient ada ya. Yeah. Okay, untuk gradient ni kita boleh letak atas bawah. Contoh ya. Yeah. Kita nak atas tu warna hijau. Okay, kita pilihlah satu kali hijau. Okay, kemudian yang bawah tu bahagian batang pokok tu kita nak dia macam coklat ya. Yeah. Okay, so jadi bentuknya beginilah. Ya. Yeah. Okey, seterusnya kita try pula buat untuk kereta. So kereta warna hitam ni tak menarik lah. So macam mana kita nak jadikan dia berwarna merah? Okey, so kita tekan pada shape car. Okey, sekali lagi kita pergi kepada brush. Right? And then pada bahagian fill tu kita pilihlah warna merah kalau kita nak kereta warna merah. Okey, begitu juga untuk building kita. Alright. Okay. Ada ya? Kalau saya terlalu laju, boleh bagi tahu ya. Okay. Kemudian kita tengok kalau kita nak bangunan ni nampak dia ada borders ke. So kita pergilah semula tadi kat border ni. So kita boleh pilih lah style ataupun ketebalan border kita tu. Kita increase, tekan plus. So nanti kita dapati shape kita tu akan jadi tebal lah. Okay, so jadi seterusnya kita tengok pada kereta ni. Kita nampak pelik pula kan kereta kita, tayar pun warna merah kan. So jadi macam mana kita nak mewarnakan tayar ni supaya nampaklah dia punya logik, logiknya kan. Okay, so jadi kita pergi kepada car. Right. So tadi ingat tak kalau apa saja yang kita nak edit pada shape itu, kita kena pergi ke mana? So kita akan pergi brush. Okay, so kalau kita nak colouring ataupun nak borders shape kita, kita akan pilih style. Okay. Then dekat sini pun boleh letak teks ya. Kalau kita nak letak dekat kereta kita teks. Okay. So cuma sekarang saya nak tunjukkan bagaimana kita nak daripada dia group kan. Shape tu group. Kita nak dia pecah ataupun separate. Okay. Kita tekan bahagian bawah ni. Kalau kita tengok ada break apart. Nampak ya. Okay, kita tekan break apart. Okay, nampak tak? Daripada titik yang hanya ada apa 9 tadi ya, tak siap saya. Okay, dia dah pecah-pecah. Kereta satu part, tayar satu part, tayar depan lagi satu part. So bermaksud shape kita ni dia dah jadi daripada satu biji kereta, dia dah pecah kepada tiga. Kereta dengan dua tayar. Okay. So jadi sekarang macam mana kita nak color tayar ni warna hitam?
Okey, kita tekan pakai jari ya. Ha, tekan dekat tayar tu. Kita tekan dekat tayar. Okey, so apa-apa saja kita nak edit, kita kena tekan brush. Okey, so kita nak tayar warna apa? Okey, hitam. Ha, jadilah dia hitam. Okey, tayar depan. Okey, so jadi kita repeat benda yang sama. Alright, so jadilah kereta kita tu dia dah jadi daripada satu shape ya, yeah, bercantum group. Sekarang ni dia dah jadi ungroup. Ya, yeah. Okey. Okey, seterusnya kita tengok tadi paparan kita, kereta tu bergerak kan? So bagaimana dia bergerak? So dia boleh bergerak macam-macam keadaan, sangat laju, sangat perlahan, ya. Yeah? Okey, jadi kita nak tengok how to animate. Bagaimana kita nak animasikan shape kita. Okey, so dengan itu saya menjemput Cikgu Adelan untuk berkongsi dengan kita bagaimana kita nak animate kereta ni supaya dia bergerak. Okey, dipersilakan Cikgu Adelan. Okey. Baik, saya share screen. Optimize for video, saya share screen. Start broadcast. Okey. Cik, ya, yeah, saya. Saya tanya, boleh dengar ya? Saya Darussalam. Okey, nampak. Saya nak tanya sikit. Tadi yang ungroup tu macam mana buat tadi? Yang kereta tadi? Ungroup dia. Okey. Ungroup. Okey, semula eh. Boleh balik yang bagian dulu. Okey, Cikgu Adelan, saya share sekejap. Aha, ambil. Okey. Yang kereta tadi kan, bagaimana kita nak ungroup ya? Alright. Okay. Okay, yang ni tadi. Okay, semula ya. Okay, pada yang apa yang baru ataupun tadi tak berapa clear. Okay, semula ya. Kita ambil kereta dulu. Okay, insert. Okay, so tekan pada bahagian search tu a car. Okay, kita ambil lah, pilih lah apa-apa saja objek kereta yang kita nak. Okey, kemudian terbesarkan. Okey, nampak tak dekat sini shape kita tu dia ada 1 2 3 4 5 6 7 kita ada 8 dot tu. Bermaksud dekat situ kereta ni dia dah group kan, tayar sekali dengan kereta. Okey, so jadi macam mana kita nak ungroup? Okey. Kita akan pergi kepada brush. Okey. Okey, pada bahagian arrange. Arrange. Alright. Okey, so kita ambil yang paling bawah. Break apart. Okey, kita tekan ya. Okey, kita tengok apa hasilnya. Nampak tak paparan saya? Daripada yang titik tadi ada 8 tu, dia dah jadi tayar tu berbeza. Dia berasingan dengan kereta. Okey, terima kasih. Okey, sama. Ini kan saya punya macam tak ada break apart. Oh. Tak ada break apart. Saya punya arrange, lock, group and ungroup. Oh, saya kena. Boleh ungroup lah. Ungroup dengan unlock saja. Oh. Group saya tak boleh tekan. Group pun saya tak boleh tekan. I share my screen. Alright. Is it my this one? Can see my screen? Can? Yes. Okay. Lock. Unlock. And then I cannot go to group and ungroup. Okay. This one is old version, or I have to upgrade my keynote.
Some objects ada boleh boleh buat, some tak boleh. Oh, okay, okay, okay. Alright, alright. Thank you, thank you. Cikgu L boleh bantu bahagian ni? Mungkin I need to choose another. Saya ada respon dekat chat. Actually, ni Puan pakai MacBook. Ya. Puan menggunakan iPad. Ya. Ah. So, this is difference actually. Boleh L, MacBook pun boleh. Yes. She needs to update her keynote. Update dia punya keynote. Yes, kena memang update boleh. Keynote lah. Yeah. Sebab MacBook pun boleh. So, you highlight dia, highlight dia. I like kereta tu. Aha. Then pergi brush. Brush? Atas. Is brush it? Atas. Aha. No, brush atas. Atas ada brush tu. Yang paint. Macam paint tu. Macam brush paint. Tap dekat atas. Atas sekali. Apa tu ya dia? Mana tap atas sekali? This one. Oh, man. This one. Correct? Yep. Yep. I still get lock and unlock only. Okay, lock and unlock. Bermakna you kena update. Lama tak update dah ni. Patutnya kalau ikut keynote. Ya ke? Saya macam baru update saja. Okay, tak apa. Never mind. Thank you. I will try patutnya to. Patutnya you akan nampak. Bila you highlight, dia ada style text arrange. Saya punya pun sama. Tak boleh tukar pun. Saya sekejap. Guna. Let me take over the screen. Is it same like me lock and unlock only? Alright, let me take the screen. You pergi ada arrange lah kat sini. Oh. You highlight tu ada arrange lah. I think my one is the latest ready. Not. Okay. Listen. Listen first. Just highlight the car. Don't tap the brush yet. Just highlight the car. Red. What red? Highlight. Just tap. Okay. Just get away from the brush. Cannot hear you. Sorry. My line is bad. You tap breaking. The slide first. Cannot hear. Can you what tap this again? Can you tap the slide? Tap the slide. Okay, let me take over the screen first. Let me take over the screen. Okay. I'll show you how I do it. Okay. Okay, thank you. Okay. How am I going stop sharing? Kat atas ada yellow. You go up, the screen tu ada warna orange. No. Kan? Don't know, I cannot see. You put how your to stop ni. Put slide up. Slide. Oh, okay, I saw already. Sorry. No worries. With Waybacks. No worries. Everybody's learning as well. Okay. Okay, I'm gonna show you keynote. Right? So you can hear me, right? Yep. Okay, now I remove this first. I just add in the image first. Hold on. I just bring in the shapes. I bring in the car. Okay. I just remove this first so that I have a clear image. All right. So this is this. And then when you highlight this, you see here there is style on top, yeah? Style, arrange, text. Can you guys see this? On the right where you can see anime, there is arrange, tap arrange. If I tap style, you see the colors. If I tap text, you see text. If I tap arrange, you see arrange. Mm-hmm. Okay, mana dia tadi? I lost.
Oh now I'm apa ni? Unlock. Patutnya dia ada ungroup sini. Oops. Wait eh. Yeah, I also have this lock and unlock only. Yeah, wait. This one I did that dekat arrange saja. And I'm able to break it apart. Probably mungkin I show you how that's happen. Sekejap, I nak tengok balik where are they edit it break apart tadi. So oh, I have to go to the edit there. Yeah, sepatutnya. Oh, okay, no. I saw. Sepatutnya, you got it. It should be break apart tadi ada. I'll check back. Mungkin masa I show dekat ni, dia tak nampak. Sebab dia dekat, macam mana boleh tak ada pula tadi ada. Break apart. Puan Nur Aini boleh klik pada that object. Dia ada break apart. Yep. Right click. Tu ada break apart. Yeah, correct. So you guna control, you highlight the car, you guna control and there is a break apart here. Okay? Boleh tak? You just highlight the car. Saya ulang balik eh. Besarkan, sorry. Ini dah break apart dah. I'll add in the new shapes. I'll add it in new shape. Ay, dia kacau dengan Webex punya top. Shapes. We bring in the car. Enlarge the car. Highlight it. And then kalau Mac, you tekan control. Kalau siapa yang tak geti, pakai sebelah tu lah. And then pakai control. And then press on the control. And then you break apart. Boleh? Boleh cikgu? Boleh ni. You pakai control eh. Tap on your keyboard control. And then you ada. Balik sekarang ni. Group tadi break apart kita ungroup. Kalau kita group balik daripada yang break apart ke mana? Okay, kalau nak group balik you. Sorry, you. Yeah. Bukan reverse lah. You highlight semua ni. Kan? Okay. And then tekan control. Tekan control balik. And then group balik. Yeah. So play with Mac kalau orang tak biasa yang pakai dia punya apa orang kata dia punya pad tu guna the control eh. Tekan control, highlight dulu object, lepas tu tekan control. Lepas tu boleh pilih apa yang kita nak lah. Ungroup. Okay. Alright. Dia tak dengar? Guna iPad sekarang. Guna iPad dia cara lain. Nanti dia orang tunjuk. Okay. Can you show guna iPad sama juga. You choose all the object and then group kan? Boleh teruskan? Sally? Wan-wan nak saya tunjukkan semula ke? Dah tak payahlah. Sambunglah terus. Okay. Can you hear you just now? Okay, dipersilakan Cikgu Adelan. Ya. Okay, boleh nampak saya punya skrin menggunakan shapes? Okay, nampak. Baik. Okay, baik. Jadi, tuan-tuan, apa yang kita buat tadi ialah kita dah buat break apart. Sekarang kita nak movekan kereta ini menggunakan animation. Jadi, apa yang supaya kita nampak tayar ni berpusing, bergerak, saya nak tambah satu lagi objek. Jadi saya tekan tambah dan pilih yang ketiga untuk insert. Saya nak cari star. So saya type star. Jadi saya nak pilih star. Jadi saya pilih star dan saya nak letak di tengah sebagai rim kereta. Okey. Cikgu Adelan, dibesarkan sikit senang nampak tayar tu. Okey.
So saya letak di tengah supaya dia jadi rim. Jadi kejap lagi kita pusing, kita nampak dia berpusing. Okay. Dan saya nak tukar color. So saya tukar okay, this color. Okay. Dan copy. Saya nak copy ke tayar depan. So saya klik. So bila kita klik, kita boleh nampak perkataan copy. So kita tekan copy dan kita boleh paste. So saya guna shortcut. So saya guna command V. Command V untuk paste. Okay. So sekarang kita dah ada kereta dan tayar. Okay, tadi kita break apart. Sekarang kita nak groupkan. Okay, kita nak groupkan. Jadi saya pilih tayar belakang. Saya pilih star. Saya tekan shift dan tayar. So, kita nampak ada dua kotak. Okay. So, bila dah buat begitu, saya nak guna brush dan arrange. Dan saya nak tekan group. So, saya nak groupkan hanya tayar itu sahaja. So, sekarang dia sudah jadi satu objek. So, bila kita gerak, dia bergerak bersama-sama. Okay. So, sekarang kita groupkan tayar depan. So, saya pilih tayar dan bintang. Sekali lagi, saya pilih tambah. Saya pilih brush. Dan pergi arrange. Dan pilih group. So, saya pilih group. Okay. So, basically, sekarang untuk tayar ini, kita sudah groupkan tayar belakang dan tayar depan. Okay. Untuk kita animatekan tayar, kita nak bagi dia bergerak berpusing. Okay. So, tuan-tuan, mari kita pilih tayar ini. So, kalau kita tekan, kita akan nampak keluar satu bar dan ada perkataan animate. Jadi, kita pilih animate. So, screen untuk iPad, bila kita animate, dia akan nampak jelas berbeza. Di atas, di tengah kita boleh nampak animate slides and objects dan warna dia pun sudah jadi biru. Okay. Dan di bahagian bawah kita ada tiga, add build in, action, build out. Build in ni kalau kita daripada tak ada nak jadi munculkan dia jadi ada. Action ini kita nak gerakkan dia sekejap lagi, jadi kita akan guna action. Build out kalau kita nak hilangkan dia. So kita tak guna build in dan build out sebab dia memang dah ada, kita tak nak dia hilang. Okay, so apa kita buat? Kita add action. Tekan add action. So, dalam iPad, kita ada sangat banyak action. So, mari kita tengok apa kita boleh buat. Kalau kita nak tengok di sini, kita nak rotate. Kita tekan rotate. Kita boleh nampak dia berpusing. So, itu yang kita nak guna sekejap lagi. So, kalau kita nak tekan blink, kalau nak play around, kita tekan blink, kita nampak dia berkelip-kelip. Bounce, kalau kita nak tekan, kita boleh nampak dia melompat-lompat. So, ada banyak lagi yang kita boleh explore. So, kita nak fokus pada, kita nak fokus pada rotate. So, apa kita buat ialah kita tekan rotate. Tekan rotate. So, bila kita tekan rotate, sekarang kita tekan pangkah di sebelah kiri, tekan pangkah. Okay. So dia keluar rotate di tengah. So sekarang saya nak adjust tayar ini supaya rotate. So saya tekan rotate dan dia keluar dia punya settings. So saya nak set dia sebagai contohnya 10 saat. Okay. So kita boleh set dia punya duration. Saya nak set sebagai clockwise. Dan rotation saya agak-agak saya nak buat dia 10 lah. So saya tambah dia sebagai 10. So that's it kita punya setting. Duration 10, clockwise, rotation 10. So kita sudah nampak. So kita boleh pilih tayar depan. Sekali lagi kita add action. Pilih rotate. Pangkah. So dia keluar rotate di tengah. Kita tekan. Tekan rotate, kita bagi sama, duration 10,
clockwise. Rotation kita buat tadi 10. Okay. So sekarang dah sama. Jadi kita boleh nampak hasil kita dengan kita tekan play. Di atas kanan butang segitiga ialah butang play. Kalau kita tekan, kita boleh nampak dia bergerak. Okay. Kita boleh nampak dia bergerak. Sekejap. Okay, tayar belakang bergerak. Selama 10 saat. Kita buat satu-satu ya. Sekarang kita nampak tayar depan pula bergerak. Okay, tapi kereta tak macam ni. Kita nak bagi dia sekaligus. So, kita tekan bahagian list di sebelah second dari atas. Dari kanan ada done di sebelah list. Kalau kita tekan list, kita boleh nampak inilah animation yang kita dah buat. So, bila kita tekan yang pertama, bila start ini dengan tab, kita nak letak after transition. So, letak after transition. Dan yang kedua pun, kita nak letak sekaligus. So, kita letak with bolt satu. Bolt satu ni nombor satu ni, yang atas ni nombor satu. So, kita nak dia bergerak berpusing sekali dengan yang nombor satu, so kita letak bulk with bulk satu. So bila kita buat begitu, kalau kita preview sekali lagi, kita tengok dia akan bergerak kedua-dua serentak. Kedua-dua bergerak serentak selama 10 saat. Okay, so tayar tu dah pusing. Sekarang kita nak gerakkan kereta dari kiri ke kanan. Okay, so macam mana kita nak gerakkan? Okay, let's say saya dan okay, let's say saya nak gerakkan, saya tambah satu line. Okay, horizontal line supaya nampaklah macam dia bergerak atas jalan, tak terbang. Okay, so supaya kita tak keliru dengan kereta, saya tukar color kepada, let's say saya pilih color brownish lah. Okay. So, kita nak gerakkan dari kiri ke kanan. Antara yang kita boleh buat ialah first, kita select object. Kita nak select tayar dan kereta. Okay. Kemudian, saya tekan copy dan saya paste. Semula saya tekan copy dan saya nak paste di sebelah kanan. Okay, sebelah kanan ni so line dia ni saya padam. Okay, kenapa saya copy? Supaya saya nampak dia punya di mana saya nak berhenti. So, saya pilih sekali lagi dan saya tekan brush. Okay. Oh, tak boleh. Kita kena pilih satu-satu. Kita nak pergi opacity. Semula, kita pilih kereta. Kita pilih brush. Kita pilih opacity. Saya pilih mungkin half. Jadi, dia dah kabur. So, tayar pun sama. Okay, kita buat satu-satu. Tayar. Okay, nevermind. Tayar tu kita. Sudah kecil tayar. Okay, kita opacity supaya kita tahu di mana kita nak berhenti. Okay. Baik. Jadi, sekarang ini kita boleh pilih di sini. Kita nak tekan yang sebelah kanan dan cari animate. Okay. So bila kita cari animate, sekarang kita nak jadikan dia bergerak. Bergerak is an action. So kita tekan add action. Dan kita boleh pilih create path. So mari kita create path. Tekan create path. So create path ada dua.
Okey, satu line yang smooth, satu line yang zigzag ini. So kita nak pilih yang zigzag. So apa saya buat ialah saya klik dan bawa dia ke kita punya bayang tadi. Sebelah kanan. Okey. So kita boleh nampak dia dah bergerak, so tekan done. Okey. Kalau tangan kita mungkin teratas terbawah, kita boleh nampak ada dot this dot yang ini. Okey. Kalau dia ada beberapa dot, kita boleh buang. Kejap lagi kita tunjuk. Okey. So kita dah letak motion path. So kita pergi pada motion path. The set duration dia tadi kita buat 10 saat. Okey, start with work. Kita tak nak on tap, kita nak dia bergerak sekali. So kita dah selesai bahagian ini untuk kereta. Boleh tuan-tuan? Okey. Kita pilih pula tayar. Kita tekan, tadi kita dah tambah satu action, rotate. So kita pergi balik dekat rotate. So kita boleh tambah double action, the second action dengan tekan tambah. So kita tekan tambah. So kita boleh nampak ada banyak action. So kita boleh play around. Untuk hari ini kita nak pilih create path. So kita pilih create path. Pastikan dia zigzag. Okay, so boleh guna Apple Pencil, boleh guna jari atau MacBook, boleh guna mouse dan bawa dia ke tayar yang kedua. Okay, so dia akan bergerak begitu. So, kalau tuan-tuan nampak saya punya line tu macam belok-belok. So, ini yang kita sebut, kita tekan done. Kemudian kita tekan dekat dot putih di tayar. So, kita boleh nampak ada dot di dalam ni. Yang petak ini di dalam. So kita tekan delete point. Dekat tayar kereta asal pun kita tekan delete point. So tayar tu akan bergerak dari kiri ke kanan. Okay, so kita pilih tayar depan pula. Kita ulang sekali lagi. Kita pilih rotate. Tekan tambah. Kita pilih create path. Dan kita bawa ke sebelah kanan tayar depan. Kita adjust-adjust lah ya. Okay, so kita tekan done. So kita double check adakah dia lurus. Okay, macam tak lurus. So kita tekan pada dot putih yang kita nak padam. Dot putih yang kita nak padam. Okay. So kita dah gerakkan kereta dan tayar dari kiri ke kanan. So mari kita tengok listing list untuk pergerakan ini sebelah dan. So kita tekan list. So kita boleh nampak dia masih ada on tap. So saya nak letak dia with bird 1. Yang ini pun with bird 1. Jadi kalau kita perasan semua ini akan bergerak bersama dengan with bird 1. Okay. So, kita tekan done dulu. Yang sebelah kanan ini, tadi kita buat sebagai kita punya reference, kita dah boleh padam. So, kita padam dan kita tekan play. Mari kita tekan play. So, okay. Tayar bergerak laju, kereta bergerak lambat. Okay. So, maksudnya kita kena adjust dia punya setting. Kereta bergerak lambat, so tayar bergerak laju. So kita pergi balik animate. Kita tengok dia punya motion path. So kita tak adjust dia punya duration. So kita kena tukar duration dia sama seperti 10 saat. Okay. So tayar depan pula kita tukar. Pergi motion path. Set masa kepada 10 saat. Okay. So mari kita play butang yang di atas ini. So kita tekan play. So kita nampak dia bergerak. Berpusing. Okay. So tuan-tuan, kita boleh menggunakan shapes yang ada supaya kita boleh buat pergerakan seperti ini. Menambah animation
dalam kita punya presentation, so dia akan jadi lebih menarik. Baik, satu lagi yang kelebihan well iPad ialah kita boleh buat lukis dan surih. Tadi kita dah tengok hasil kerja, okey, hasil kerja yang ini. So kalau saya play sekali lagi, kita boleh nampak ada lukisan. Okay. Apa ni, Cik Adlan, mula kita minta Cik Sari tunjuk macam mana dia buat kiraan, velocity, time, graph. Okay. Dan saya nak dia buat line draw animation ni. Okay. So Cik Sari, terima kasih. Kembali ke Cik Sari. Okay. Kenapa tak boleh ambil? Okey, terima kasih Cikgu Adlan. Okey, so tadi tunjukkanlah ya. Okey. So apa yang saya Sali nak tunjukkan ni yang berkaitan dengan ni tadi ya, kalau tuan-tuan dan puan-puan terlepas tadi yang awal tu, okey, Sali tunjuklah satu ni ya. Buat daripada fresh, guna line graph dia pun kos ni. Teruskan dia lukisan tu masa dah teruskan tu. Don't have to show. Just alright. Okey. So jadi Sali nak tunjukkan macam mana yang kita biasa kalau kita tengok student kita, dia suka pakai PowToon kan? So sebenarnya dalam keynote juga kita boleh buat animasi yang lebih kurang sama dengan PowToon. Okey, contoh tadi dalam video berkaitan dengan car tu tadi, so Sali ada buat pengiraan untuk speed of the car. Okey, so Sali tunjukkan ini Sali guna Apple Pencil. Alright. So bagi yang ada Apple Pencil, boleh lihat di sini, saya ambil warna merah, merah tukar hitam. Okay, itu cara kita nak menukar. Okay, kemudian let's say kita nak mengira sesuatu lah atau menulis pun boleh. Okay, mulakan dengan graf, sorry. Okay, mulakan dengan graf ya. Graph distance time and then you show the calculation. Okey, ni macam ni Sali dah tersalah kan. So bermaksud apa yang kita tulis tu kita tak perlu iris pun. Kita tekan balik and then kita boleh terus delete. Tu cara yang mudah lah. Okey, so semula. Okey, sekejap ya. Sali punya setting Apple Pencil ni. Okey, so jadi kalau kita nak buat paksi X, paksi Y Okay, so kita letakkan okay, seperti biasa y axis. Okay, here should be distance. Okay, so symbol and the unit. Okay, here is time with symbol and second. Okay, then the value. Okay, let's say tadi kereta tu bergerak 150 meter. Okay, so kita letaklah, let's say kita nak guna 50 and then 100 and then 150 for the distance and then for the time here, okay, so 0 and then 5, 10 and 15. Okay, so jadi macam mana kita nak animate pergerakan ni sebenarnya. Kita memang tulis macam ni, tapi bila kita nak present dalam keynote sebenarnya dia boleh actually lebih kurang sama dengan PowToon. Okey, jadi kita tutup balik done tadi ada ya. Okey, kita tekan done bermaksud kita dah tak melukis lagi lah ya. Okey, jadi pada kotak biru ni kita tekan, kita akan nampak di atas tu ada cut, copy, delete and so on. Okey, kita ambil animate. Okay,
So bila untuk animate ni macam tadilah ada macam-macam jenis kan. Okay, so jadi Sally pilih verb in eh. So di mana kita nampak dekat sini dia ada line draw. Nampak ya? Okay, line draw ni dia akan animate seperti mana yang kita tulis. Faham ya? Okay, jadi kita pilih line draw. Okay. Nampak ya? Nampak kan? Okey, kalau rasa dia terlalu laju. Okey, kalau kita nampak dia terlalu laju, okey, kita boleh setting masa dia. Okey. So dekat line draw tu kita nak apa? Nak lebih perlahan ya, biar semua peserta ataupun pelajar kita nampak, kita kira satu-satu. Okey, untuk ruangan duration tu kita boleh up. Okey. Ikutlah. Okay, and then kalau kita nak dia bermula seiring dengan kita punya apa slide ke, so kita boleh tekan either on tab ataupun after transition. Okay, so jadi macam tadi Sally nak on tab. Okay, so jadi kita tengok apa hasilnya. So kita nampak dia lebih perlahan kan? So kita pun membacanya pun satu per satu. Cikgu Sari, boleh boleh buat reason why kita tunjuk okay, ni sorry. Supaya kita dapat the animation is not for the sake of animation ya. Eh. Animation adalah for pergi balik ke graf, ke slide. Okay. Bukan. Pergi balik yang tadi. Your graph velocity tadi. Graph velocity yang saya minta you draw tadi, yang minta draw tadi. Okay, here. Yeah. Okay. So you buat line graph tu. Line graph katalah dia punya constant speed eh. Distance time graph. Okay, line graph. The graph for constant speed, distance time, constant speed. Graph dia. Right. The graph, the line graph. Sekarang okay, ni tak ada line lagi kan? No, tak ada line kan? Buatlah line tu. Just buat line tu. The same slide or different slide? Got the same slide. Plot garisan, plot. Macam plot lah. Macam plot line dia. Bukan Cikgu Sali. Pada graph you kosong sekarang at the moment. Oh, alright. Can you put the graph please? Ah, yes. Alright. Okay. So you change that color of lines to red to see that is the line graph. Okay. Line yang you buat tadi, yang buat garis tadi, tukarkan kepada merah. Yang you plot tadi? Saya. Sekejap ya. Senang macam ni. Sari, you just back dia dulu. Bagi kosong balik. You back very kosong. Okay, so okay. Okay, now you change the color to red and buat the line. Alright. Okay, now you do the calculation. Buat plot 150, 15. Buat dot, dot, dot. Macam kita calculate the velocity untuk cari velocity. Ya. Dot kan distance 150, dot kan 15 time, 15 second tu. Dot dot kan daripada garis paksi, daripada garis paksi dot kan. Tak payah semua, satu je kita nak tunjuk okay. Je ni. Alright. All ya. Okay, now show the calculation. V equals to. Okay, stop. Kan, animate kan semua ni. Guna line draw. Alright. Alright, apa yang kita nampak kat sini ialah
the animation menunjukkan the distance time graph. Dan kita tunjuk macam mana when kita plot. Sepatutnya kita tunjuklah kita plot distance berapa, time berapa. Then kita tandakan plot and then kita buat garis. And then kita highlightkan. Jadi speed ni kita boleh perlahankan. Bila kita highlightkan, kita boleh buat animation tunjuk V ikut. No. Go back tadi. Saya tak habis explain lagi. Okay. Jadi kita boleh tunjukkan yang V equals 50 divide by 5.0 equal 10 meter per second ni. Kita boleh nampak bila kita play, dia akan nampak eh. Don't compare dengan Powtoon eh. Because this one is very much precise kepada apa yang kita nak. Exactly apa yang kita nak. Kalau Cikgu Sali akan buat point ataupun apa line untuk point kepada the calculation. So, kita boleh perlahankan calculation V equals 50 over 5 ni dan kita boleh pointkan dekat point mana yang kita ambil dekat distant time graph untuk dapat 10 point meter per second. Reason why ini penting kerananya kadang-kadang cikgu ajar dia letak je graph. Jadi, bila dia letak je graph, kita tak nampak. Kalau saya ambil contoh, Cikgu Sari, you play your video tadi. Alright. You play balik your video tadi yang ada kereta tu. Right. So, kalau kita tengok yang ni nanti. Okay, nampak from ni. From the situation, we want to sketch a graph of distance against time. From the gradient of the graph, calculate the speed of car. Jadi kita tak nampak dekat sini eh. Mana datang 50, mana datang 5. Jadi kalau kita pergi slide yang selepas tu. Slide yang kita tunjuk tadi. Yeah. Kalau kita buat kaedah macam ni, kita boleh tunjuk lagi animasi yang mana 50 tu datang daripada mana. Kita boleh point dan kita boleh cakap. 5.0 ni kita boleh point, kita boleh bulatkan 5.0 dan kita bawa turun kat bawah. Dan 50, kita 50. Dengan cara tu, guna Apple Pencil je eh. Tak perlu risau nak kena guna text, type dan sebagainya. Macam tadi Cikgu Sali dia type. And then the point pun dia tulis sikit saja. But what we can do, the whole thing macam cikgu biasa tulis dekat board. If what you do this time exactly as what you write on the board. Dan lepas you write on the board, you boleh animatekan each one so that budak boleh nampak dan export ni jadi video. Jadi Cikgu Sali, can you export this to video? Page ni saja. Ni page berapa? Page 5. Ah, okay. Pilih export. Pilih page 5 sahaja. 5 to 5. Jadi apa yang kita ngajar kadang-kadang, especially basic fundamental, kita boleh tulis yang sambil kita duduk tu, kita guna iPad, kita just lukis, tulis dengan pencil. Dan lepas tu kita export. Kita masukkan suara sekali ya. Ini cuba Cikgu Sali tak masukkan suara. Kalau dia masukkan suara sekali, bila dia share, save to video. Save video dan buka dekat ni, video. Bila kita buka dekat video, pilih video tadi. Yep. So, play. Jadi kita dah ada satu content ya, yang kita sambil-sambil duduk, kita tahu konsep dan kita tahu dia punya konteks. Kita boleh masukkan dan suara ni sebab suara Cikgu Sali tak masukkan. Kejap lagi saya kita tunjuk macam mana kita masukkan suara. Just record saja suara dan kita masukkan di sini. Jadi pelajar akan nampak macam mana lecturer ataupun teachers calculate. Cuma yang tadi ni Cikgu Sari tak tanda, okay 50 tu datang dari mana, 5 tu datang dari mana. As a physics teacher, I was a physics teacher as well. Pada saya, masalah pelajar adalah dia tak tahu, tiba-tiba keluar graf, tiba-tiba ada calculation. So mana benda ni datang?
So kalau kita nak animate, kita boleh tanda lagi 50 tu. Kita tanda 50 tu, kita pointkan kepada 50 yang kita kira V apa ni di time tadi. Ya. Yeah? Ni macam ni dia appear saja kan. Appear saja tak cukup. We kena tanda dekat 50 supaya depth 50 tu pergi kepada 50 pada pengiraan, tanda kepada 5, pergi kepada 5 sebagai pengiraan. Then baru kita nampak, oh budak baru tahu, oh that means the value of 50 from distance bahagi dengan masa kita dapat velocity. Reason why subjek-subjek kadang jadi tough because kita tak show that clearly, and then kalau kita ajar di kelas, benda tu dah hilang sekali. So what you can do dengan iPad ni lah, you boleh terus tu buat dekat iPad and you dah boleh save satu content, bagi terus awal-awal kepada pelajar. Boleh jadi flip learning terus, ya. Yeah? So this is kelebihan apabila you guna iPad untuk create content. Can you go back to your keynote? Okay, can you circle 50 point to 50 ke atas kiraan you? Buat arrow buat bulatan pada 50. Tunjuk arrow dia ke 50. Ke 50. Mm-hmm. Yeah, then 5 tunjukkan ke bawah 5. So you are very flexible. Bila-bila masa rasa tak tepat lah, tak clear lah, boleh tak saya ubah? Then you can ubah lagi. Pada saya, animation creator tu best, menarik. Tetapi yang pentingnya, does the ilmu sampai tak ke pelajar? Ini bukan hanya untuk fizik saja, untuk matematik boleh, untuk all things ya, boleh kita buat. So buat arrow. Arrow daripada 50, point ke 50. Buat curve tak apa, Cikgu Sari. Curve, arrow tu, yeah. Tu yang 50 atas calculation. Janganlah saya langgar, buat curve tak apa. Tu nanggar dia. Calculation. Ya, pergi ke calculation. 50 tu pergi yang kat calculation 50 tu. No, Cikgu Sari. 10 you tu buat line arrow kepada 50 atas. Untuk pointkan itu adalah dah point yang you buat. Bagi arrow. That's one. Yang ni pun 50 tu arrow kan. So differentiate the color. Tujuan dia supaya budak tahu di mana kita ambil values. Then how that calculation work. So, bila kita export dia jadi video, dia dah jadi satu content ya. Simple content. Jadi kalau lecturer nak mengajar chemistry ke apa, dia boleh buat terus content immediately. Macam dia tulis on the board tetapi dia record. Can you put the recording of suara kat sini eh, Sally? Plus. Masukkan suara. Okay. Mention kan. But this is distance time graph, whatever. This is the distance against time graph. So from here, we can see the value of distance is 50, 100 to 150 meter. Therefore, the time graph 5.0, 10.0 and 15.0 second. So okay, how stop. To calculate? Okay, stop. Around. Masukkan. Okay. Insert. So when you play, sekarang ni sound tu dia akan play. Cuba play kan, dia akan pilih berasingan animasi. Macam mana kita nak syncan dia together this dengan is, animasi? This is the distance against time graph. So from here, we can see value of distance is 50. Okay, now you syncan dengan animasi. Yang hijau ni tak not animated yet kan? Animatekan semua. Lepas tu video audio tu singkan dengan animasi. Alright. Audio tu sekali ya? Audio. We build one. Okay. Okay. So can you play? This is the distance against time graph. So from here, we can see the value of distance is 50, 100 to 150 meter. Therefore, the time graph 5.0, 10.0 and 15.0 second. So how to calculate? So bila kita exportkan dia jadi video. Jadi dia dah jadi satu video. Bermakna at any time
cikgu-cikgu boleh ubah konten dia dan export balik kalau dia rasa oh ni tak cukup. So dan dengan mudah dia boleh make the changes hanya dengan guna pencil sahaja. Dan cikgu boleh explain konsep sangat dengan jelas ya. Baik, balik export as a video. Okay, save. And then go to the knee and then play. This is the distance against time graph. So from here, we can see the value of distance is 50, 100 to 150 meter. Then for the time graph, 5.0, 10.0 and 15.0 second. So how to calculate? So jadi di sini hasil kita ni dah boleh siap dah jadi satu bahan untuk bagi kepada pelajar. Jadi kalau kata kita nak ajar this about kinematics, then tak payah lagi kita nak perlu orang kata nak pergi ada di kelas baru nak bagi bahan. And bahan yang kita bagi hanyalah static slides. Kita tak nak static slide, kita nak satu video yang dah very jelas suara kita, explanation kita and animated. Bukan kita bercakap saja tapi animated to show the process. Okay, saya pass kepada Cikgu Adlan . To continue. Okay, terima kasih Puan Nuraini. Baik, pengerusi kita ada masa sehingga pukul berapa? Kak Maria. Sekejap . Okay, jadi kita akan berhenti rehat dahulu. Okay, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Adlan, Cikgu Sali and featuring Puan Nuraini. Bertuah ya sebab kita ada Puan Nuraini sekali bersama kita pada sesi kali ini. So minta maaf atas segala isu teknikal yang berlaku. Seperti yang tuan-puan nampak, pelbagai aktiviti yang boleh kita hasilkan menggunakan Keynote. So hopefully semua enjoy dan dapat sesuatu untuk sesi pengajian. So sebelum kita berjumpa yang pertama, saya mohon untuk tuan dan puan masuk grup Telegram. So link saya dah letakkan di ruangan chat. Juga mohon untuk isi kehadiran ya. Okay, sekarang kita akan rehat seketika. So kita akan kembali semula pada pukul berapa ya? Sebab kita dah ambil masa juga ni. Sekejap ya, Cik Syarif pukul berapa ya? Sekejap. 11 suku okey tak? Untuk latihan praktikal, untuk sesi latihan praktikal. Boleh tak semua peserta? Tuan-puan? Okay, thank you. Alright, terima kasih semua. Assalamualaikum.